Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah kita berhimpun kembali dan ini adalah perjumpaan kita yang ketiga untuk kita bersama-sama mempelajari kitab Matan Al-Ghayah wa Taqrib, satu kitab yang disusun oleh Al-Imam Abu Syuja' Al-Asfahani rahimahullah. Ada sesuatu yang menarik berkaitan dengan Abu Syuja'. Jika tuan-tuan dan puan-puan berkesempatan untuk ziarah Masjid Nabi, ziarah ke kubur Nabi SAW, dekat kubur Nabi ada kubur Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Dekat kubur Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu ada kubur Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Jika tuan keluar sedikit selepas ziarah kubur Nabi SAW, keluar melalui pintu belakang, maka akan nampak seperti satu bilik. Yang bilik tersebut berada di tepi bilik rumah Rasulullah SAW. Bilik itu dahulunya adalah rumah kepada Abu Syuja'. Ketika beliau hidup, di antara perkara yang Allah Subhanahu wa taala berikan nikmat kepada dia adalah untuk berkhidmat di Masjid Nabi SAW. Maka ketika beliau meninggal dunia, dia dikebumikan di situ. Maka manusia mungkin selain sahabat Nabi SAW yang dikebumikan di tempat yang paling hampir dengan Rasulullah SAW adalah Al-Qadhi Abu Syuja', penulis buku ini. Mananya setiap kita berziarah Masjid Nabi SAW, mesti kita akan melintasi kubur beliau, mesti kita juga akan ziarah, meskipun kebanyakan kita tak tahu tentang maklumat ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dalam pertemuan ini kita masih akan membahas tentang jenis-jenis air. Tapi apa yang disampaikan oleh Imam Al-Qadhi Abu Syuja' adalah berkaitan dengan 4 jenis air. Boleh dalam buku kita buka pada muka surat sekejap, muka surat yang ketiga, muka surat 3. Saya akan bacakan terjemahan dari apa yang disampaikan oleh Al-Imam Al-Qadhi Abu Syuja' rahimahullah. Sedangkan jenis-jenis air ada 4. Jenis-jenis air ada 4, yaitu yang pertama, air suci lagi mensucikan. Air suci lagi mensucikan yang tidak makruh hukum menggunakannya, itulah air mutlak. Yang kedua, air yang suci lagi mensucikan tetapi makruh hukum menggunakannya, yaitu air yang terjemur matahari, al-ma' al-musyammas. Yang ketiga, air suci tetapi tidak mensucikan, yaitu air yang terpakai, air musta'mal. Dan yang juga suci tapi tidak mensucikan adalah air yang bertukar kerana bercampur dengan benda yang suci. Dan yang terakhir, yang keempat adalah air najis, air yang terkena najis dan kadarnya kurang daripada 2 qullah, atau air yang mencapai 2 qullah atau lebih tetapi telah berubah warna, bau, dan rasanya. Ini 4 jenis air yang diperincikan oleh Al-Imam Al-Qadhi Abu Syuja' rahimahullah. Saya akan tulis di sini agar apa yang diperincikan oleh Al-Imam Al-Qadhi Abu Syuja' lebih mudah untuk kita pahami. Beliau membagi air 1, 2, 3 1, 2
Satu, dua. Maaf. Al-Imam Al-Qadhi Abu Syuja membahagi air menjadi berapa? 4. Oke. Sebelum kita perincikan menjadi 4, kita ringkaskan terlebih dahulu menjadi 2 jenis air. Yang pertama, air suci. Air yang suci. Yang kedua adalah air yang bernajis. Air yang bernajis atau air yang terkena najis. Air yang suci terbahagi menjadi 2. Air yang suci kita bahagi menjadi 2. Yang pertama, air yang suci dan mensucikan. Maksudnya airnya adalah suci dan boleh digunakan untuk bersuci. Contohnya air hujan. Air hujan suci atau bernajis? Suci. Dan air hujan boleh digunakan untuk bersuci. Maka yang pertama, air suci dan mensucikan. Apa maksud mensucikan? Boleh digunakan untuk bersuci, boleh digunakan untuk berwudu, boleh digunakan untuk membersihkan najis, boleh digunakan untuk mandi hadas, boleh digunakan untuk mandi sunnah, boleh digunakan untuk wudu yang wajib, atau boleh digunakan untuk memperbaharui wudu. Air yang suci dan mensucikan. Air yang suci dan mensucikan terbahagi menjadi 2. Air yang suci dan mensucikan pun terbahagi menjadi 2. Nanti kita akan bahagi. Yang pertama adalah air itu suci dan boleh digunakan untuk bersuci, artinya mensucikan, dan tidak makruh untuk digunakan. Tidak ada larangan untuk kita menggunakannya. Tidak makruh untuk digunakan. Maknanya tiada larangan untuk kita menggunakannya bersuci. Tidak makruh. Maksud tidak makruh, tidak ada larangan untuk kita menggunakannya. Contohnya seperti yang tadi kita sebutkan, contohnya air hujan. Kita tadah air hujan. Air hujan suci atau tidak? Suci. Air hujan boleh digunakan untuk bersuci? Boleh. Maka air hujan adalah suci dan mensucikan. Adakah Allah larang kita untuk bersuci menggunakan air hujan? Tidak. Adakah Nabi larang kita untuk bersuci menggunakan air hujan? Adakah berwudu dengan menggunakan air hujan boleh menyebabkan kita luka ataupun sakit? Tidak, insyaallah. Air hujan adalah ma'an mubarakah, air yang diberkati. Maka ini contohnya adalah 7 jenis air yang kita pelajari di dalam pertemuan yang lepas. Air hujan, air laut, air sungai, air perigi, air mata air, air salji, dan yang ketujuh air embun. Itu air yang suci, mensucikan, dan tidak makruh untuk digunakan. Adakah air yang suci boleh digunakan untuk bersuci, tapi ada larangan untuk kita menggunakannya? Airnya suci, maknanya tidak bercampur dengan najis. Airnya mensucikan, maksudnya jika kita gunakan untuk berwudu boleh. Tapi
ada larangan untuk kita menggunakan air itu. Siapa yang melarang? Boleh jadi yang melarang dokter. Dokter kata, Tuan, maaf, Tuan tak boleh kena air sejuk. Tuan tak boleh kena air sejuk. Kulit tengah sakit, tulang tengah sakit, tak boleh kena air sejuk. Macam mana dokter, saya nak berwudu? Gunakan air yang dihangatkan, air yang hangat, air suam. Maka berwudu ketika kita, contoh dalam keadaan sakit, jika kita berwudu dengan menggunakan air yang sejuk, airnya suci kita? Suci. Adakah mensucikan wudu kita sah? Wudu kita sah. Tapi ada larangan. Siapa yang melarang? Dokter yang melarang. Bukan ayat Al-Quran. Bukan ada dalam Al-Quran yang kita tak boleh bersuci dengan menggunakan air yang sejuk. Tapi ada larangan. Jika menggunakan air sejuk boleh menyebabkan tulang sakit, kulit sakit. Maka ada air yang suci, mensucikan, tapi makruh. Dan dalam mazhab Syafi'i, 3 contoh untuk air yang makruh untuk digunakan adalah: yang pertama, air yang terjemur matahari. Nanti kita akan perincikan. Air yang terjemur matahari. Yang kedua adalah air yang terlampau panas. Yang ketiga, air yang terlampau sejuk. Air yang terlampau panas dan air yang terlampau sejuk. Apa dalil utama tentang perkara ini? Allah sebutkan di dalam Al-Quran, wala tulqu bi ahdikum ila tahlukah. Jangan kamu campakkan diri kamu sendiri pada kebinasaan, kemusnahan. Kita menyakiti diri kita tak boleh. Maka Amr bin Al-As radhiyallahu an ditugaskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk memimpin satu pasukan. Dalam perjalanan itu, satu malam yang sangat sejuk, Amr bin Al-As junub, mimpi, dan kemudian masuk waktu subuh dalam keadaan junub. Dia tak jumpa alat untuk memanaskan air dalam perjalanan, bukan di rumah. Dia tak jumpa alat untuk memanaskan air. Maka apa yang apa yang Amr bin Al-As lakukan? Dia tayamum. Dan memimpin solat berjamaah, solat subuh, dalam keadaan dia bertayamum. Padahal air ada. Maka para sahabat yang lain pun ceritakan perkara ini kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata kepada Amr bin Al-As, "Atusalli bin nasi wa anta junub?" Awak menjadi imam dalam keadaan junub. Maka diceritakan apa penyebab dia tak mandi, apa yang menyebabkan dia solat dengan bertayamum. Dia mengatakan, sejuk, masih itu sejuk sangat, dan saya takut jika saya menggunakan air sejuk boleh membinasakan diri, membuat dirinya sakit. Dan Allah berfirman di dalam Al-Quran, wala tulqu bi aidikum ila tahlukah. Jangan kamu mencampakkan diri kamu pada kebinasaan. Maka Amr bin Al-As pun memilih untuk bertayamum. Pengajaran dari hadis itu diantaranya adalah, jika air terlalu panas, air terlalu sejuk,
yang tubuh badan kita tak kuat. Jika kita paksa tubuh badan kita, boleh jadi sakit. Tapi jika kita paksa tubuh badan kita untuk berwudu menggunakan air yang terlampau sejuk, wudunya sah atau tidak? Sah. Kenapa sah? Airnya suci. Kenapa sah? Sebab mensucikan. Tapi kenapa tak patut? Sebab makruh, membuat sesuatu kesan yang buruk bagi tubuh badan kita. Itu yang terlampau panas atau terlampau sejuk. Tapi alhamdulillah kita hidup di negeri yang airnya tak terlalu panas, air tak terlalu sejuk. Di negeri yang sejuk, mereka mungkin akan terbiasa wudu musim sejuk, mereka tetap berwudu dengan menggunakan air tanpa dipanaskan. Tapi jika kita yang bukan orang sana pergi ziarah ke sana, nak berwudu dengan menggunakan air sejuk, kuat ke tak? Tak kuat. Maka jika kita takut tulang kita sakit, balik tak boleh balik sebab kena duduk di hospital. Kenapa? Tubuh badan kita tak kuat. Jika kita paksakan juga nak berwudu dengan menggunakan air yang terlampau sejuk itu, sah ke tak wudunya? Sah. Kenapa? Airnya suci dan boleh digunakan untuk mensucikan. Tapi sekarang mudah, kita duduk di hotel, ada pemanas air. Maka jika di musim sejuk kita boleh menggunakan air yang dipanaskan, maka kita boleh berwudu dengan selesa tanpa ada halangan apapun yang menyebabkan kita berwudu menggunakan air yang boleh memberikan kesan yang buruk bagi tubuh badan kita. Itu berkaitan dengan air yang terlampau panas atau air, maaf, dua-dua panas nih. Tadi yang tegur saya nih. Yang satu sejuk. Terlampau panas atau sejuk? Ya. Lalu bagaimana pula dengan al-ma' al-musyammas? Air yang terjemur matahari. Di dalam mazhab Syafi'i, yang pertama yang dinamakan sebagai air yang terjemur di matahari atau al-ma' al-musyammas, jika kita tulis dengan bahasa Arab, ini al-ma' yang bermaksud air, dan al-musyammas, air yang dibiarkan di bawah panas matahari. Air yang dibiarkan di bawah panas matahari. Al-ma'ul musyammas, air yang terjemur di bawah panas matahari. Dalam mazhab Syafi'i, dia dinamakan sebagai al-ma' al-musyammas jika padanya terpenuhi beberapa syarat. Syarat yang pertama, wadah ataupun bekas yang digunakan terbuat dari logam, besi, atau sesuatu yang mudah untuk berkarat. Logam ataupun bekas yang digunakan adalah bekas yang terbuat dari logam yang mudah berkarat. Logam yang mudah berkarat. Jika logam yang digunakan, metal yang digunakan, bahan yang digunakan bukan sesuatu yang mudah untuk berkarat, maka tidak dinamakan sebagai ma'ul musyammas. Tidak makruh, tidak ada larangan sedikit pun. Larangan hanya berlaku pada jika airnya ditampung di tempat yang terbuat dari metal, terbuat dari logam yang mudah untuk berkarat, besi misalnya.
Yang kedua, berada di negeri yang panas. Berada di negeri yang panas seperti Sudan, seperti di Kuwait, seperti di Arab Saudi, negeri yang panas. Ada di negeri yang panas. Kita pun terkadang panas sangat. Sehingga jika terjadi perkara yang sama, maka itu yang dinamakan sebagai air yang dijemur di bawah panas matahari, al-ma al-musyammas. Wadah bekas yang digunakan untuk menampung air tersebut terbuat dari logam yang mudah berkarat. Kemudian diletakkan di tempat yang panas, di negeri yang panas. Jika diletakkan di dalam rumah, tak terkena matahari, tidak akan dinamakan sebagai al-ma al-musyammas. Ketika Imam Asy-Syafi'i ditanya, kenapa tak baik guna air yang musyammas ini? Beliau mengatakan, la akrahuhu illa min jihati tib. Saya tak suka berwudu dengan menggunakan air musyammas karena faktor kesehatan. Air yang berkarat. Jika air ditempatkan di satu tempat yang berkarat, maka lama kelamaan bahagian atas dari air tersebut akan terapung bahagian yang karat tadi. Jika kita gunakan untuk berwudu, selesa kita? Tak, kotor airnya. Maka itu yang dinamakan sebagai al-ma al-musyammas. Tapi sesiapa yang tak apalah, saya nak wudu juga. Jika nak wudu juga dengan menggunakan air musyammas tadi, wudunya sah atau tidak? Sah. Kenapa? Airnya suci. Kenapa suci? Tak bercampur dengan najis. Kenapa dinamakan suci? Karena airnya tidak bercampur dengan najis. Mensucikan sebab boleh digunakan untuk berwudu. Tetapi ada larangan. Kenapa ada larangan? Sebab boleh merusak kesehatan, boleh mengganggu kesehatan, boleh mungkin menyebabkan penyakit. Betul? Artinya banyak perkara dalam hukum hakam, dalil-dalil yang berkaitan dengan perkara itu tak mesti dalil yang khusus. Tak mesti kita cari hadis, mana hadis yang Rasulullah larang untuk berwudu menggunakan air yang terlampau panas. Tak ada pun. Tapi kita tahu dalam Al-Quran Allah larang kita untuk melakukan perkara yang membinasakan diri sendiri. Maka ini yang dalam nota ataupun dalam buku yang ada pada kita, ini yang pertama dan ini yang kedua. Air suci, mensucikan, yang pertama tidak makruh, dan yang kedua adalah air suci mensucikan tetapi makruh, ada larangan untuk kita menggunakannya. Larangannya tidak menjejaskan sah ataupun tidak wudu. Larangannya berkaitan dengan kesehatan. Maka dikiaskan dengan perkara ini, apa-apa air yang suci yang boleh membawa kepada penyakit, maka kita dilarang untuk berwudu menggunakan air itu. Jika kita tahu misalnya sesiapa yang ambil air di sungai itu, airnya dah dipenuhi dengan chemical tertentu yang menyebabkan kulit gatal, kita akan katakan air sungai suci, air sungai mensucikan. Tapi bolehkah kita berwudu menggunakan air sungai yang sifatnya macam tadi? Jika kita gunakan, kulit terus gatal. Jawabannya sama. Jika sesiapa yang berwudu, wudunya adalah sah. Kenapa? Airnya suci. Sesiapa yang berwudu, wudunya sah sebab airnya mensucikan.
Tapi ada larangan. Kenapa ada larangan? Mana hadis yang Rasulullah sebutkan kita dilarang berwudu di air sungai itu? Jawabannya adalah ayat Al-Quran. Allah larang kita untuk melakukan perbuatan yang membawa kepada kesan buruk. Jika kita cari hadis pun ada nasihat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la darar wala dirar. Jangan kamu melakukan perbuatan yang boleh memberikan kesan buruk bagi diri kita atau melakukan perbuatan yang membawa kesan buruk bagi orang lain. Tapi ada air yang suci tapi tidak mensucikan. Dia suci tapi tidak boleh digunakan untuk berwudu. Ini jenis kedua dari air yang suci. Air yang suci tapi tidak mensucikan. Maksudnya adalah tidak boleh digunakan untuk bersuci. Air yang suci tapi tidak mensucikan, tidak boleh digunakan untuk bersuci. Oke, sebelum kita perincikan, kita akan sebutkan contoh terlebih dahulu. Oke. Air kopi. Kopi suci atau bernajis? Suci. Kenapa? Kopi suci. Air suci ditambahkan ke kopi yang suci, maka ia adalah air yang suci. Tapi bolehkah air kopi digunakan untuk berwudu? Tak boleh. Bermaksud ia adalah air yang suci tetapi tidak mensucikan. Dan air yang suci namun tidak boleh digunakan untuk bersuci ini, ianya terbahagi menjadi dua. Air yang suci tapi tidak boleh digunakan untuk bersuci juga terbahagi menjadi dua. Yang padam ini. Ini pun terbahagi menjadi dua. Satu, dua. Yang pertama adalah air mustakmal. Yang pertama air mustakmal. Saya tulis terlebih dahulu di sini air mustakmal. Apa yang dimaksud dengan air mustakmal? Air mustakmal adalah air yang telah digunakan untuk bersuci. Air yang telah digunakan untuk bersuci. Oke. Contoh. Oke. Ini ada dua bekas. Satu, dua. Yang ini baldi, yang ini bekas, biasa digunakan oleh orang Mesir untuk menampung air yang telah digunakan untuk mandi. Maaf, saya gambar seseorang. Maaf, saya lukis seseorang tak berpakaian, tengah mandi. Maaf, tak pakai baju. Oke. Dia tengah mandi hadas besar, mandi junub. Dia akan ambil air dari sini, dia tuangkan ke tubuh badannya. Airnya akan mengalir melalui tubuh badannya dan tertakung di baldi besar ini. Air yang tertakung di bawah itu dinamakan air mustakmal. Air yang telah digunakan untuk bersuci. Kita tak buat benda ini sebab air banyak. Di Mesir banyak orang yang buat
buat benda seperti ini sebab kurang air. Bukan tak ada air, kurang air. Maka air yang mereka takung nih, mereka akan gunakan untuk siram pokok. Mereka akan gunakan untuk mungkin kasih minum kambing ke. Sebab mandi hadas besar mereka tidak menggunakan sabun, sehingga airnya masih boleh digunakan untuk siram pokok, siram bunga, boleh digunakan untuk memberikan minum kepada binatang. Ini dinamakan air mustakmal, air yang menetes dari anggota tubuh badan kita yang kita gunakan dalam bersuci. Masa kita berwudu, kita ambil air dengan menggunakan tangan kita. Kita gosokkan kepada wajah kita. Air yang menetes dari wajah kita dinamakan air mustakmal. Kita tengah membasuh tangan. Air yang menetes dari tangan kita yang kita gunakan dalam bersuci dinamakan air mustakmal. Air mustakmal adalah air suci. Kenapa? Sebab tubuh badan kita bukan najis. Betul? Terkena pakaian, suci. Terkena sajadah, suci. Terkena lantai, suci, boleh kita sholat di lantai itu. Bahkan kita boleh sholat dalam keadaan lepas wudu tanpa kita keringkan air. Masa tengah sholat, air menetes. Yang menetes itu air wudu. Air wudu, air yang menetes dari anggota tubuh badan kita, suci atau tidak? Suci. Jika najis maka sholat kita tak sah. Betul? Maka air itu adalah air yang suci. Tapi meskipun pada masa Rasulullah, pada masa sahabat, mereka hidup di negeri yang kurang air, tak banyak air di negeri itu. Tapi mereka tak takung air yang mereka gunakan untuk mandi, air yang mereka gunakan untuk wudu, untuk digunakan kali kedua, kali ketiga. Itu menunjukkan bahwa pada masa Rasulullah SAW, pada masa para sahabat, mereka tidak menggunakan air mustakmal. Mereka tak gunakan air mustakmal. Maka karena mereka tidak menggunakan air mustakmal, meskipun mereka hidup di negeri yang sangat kekurangan air, menunjukkan kita pun tak boleh gunakan air mustakmal untuk berwudu. Kita tak boleh gunakan air mustakmal untuk mandi hadas besar. Tapi di sini kita kena bezakan. Air yang mustakmal adalah yang ada di bawah sini. Ini yang mustakmal. Sisa air yang ada di baldi ini suci atau tidak? Mensucikan atau tidak? Kenapa? Sebab dia tidak digunakan untuk bersuci. Dia bukan sisa yang menetes dari tubuh badan kita ketika kita berwudu, ketika kita mandi hadas. Maka sisa air di sini tetap suci. Ini diantara kesilapan yang mungkin tersebar di sebahagian masyarakat, menganggap bahwa air yang ada di baldi ini pun jadi mustakmal. Sebab apa? Tangan kita masuk ke dalamnya. Dia kata tangan kita masuk ke dalamnya, ya. Dan tangan kita masuk ke dalamnya, tangan kita berhadas, maka airnya jadi mustakmal. Tidak. Nabi SAW biasa menggunakan baldi untuk dia mandi. Dan selalunya Rasulullah SAW akan mengambil air dengan tangan tanpa menggunakan gayung, menggunakan tangan. Tapi Nabi tidak menjadikan isu bahwa air yang dia gunakan jadi mustakmal sebab dia gunakan tangan. Maka selalu Nabi nasihatkan, siapa yang bangun tidur, jangan masukkan air ke dalam baldi tadi, jangan masukkan air ke dalam tampungan air tadi sebelum dibasuh tangannya tiga kali.
Maka di antara sunnah dalam berwudu, sebelum kita masukkan tangan ke dalam mangkuk itu ataupun ke dalam baldi tadi, kita basuh tangan kita terlebih dahulu. Maka lepas itu Rasulullah akan masukkan tangan ke dalam baldi, sama ada untuk berwudu ataupun untuk mandi. Maka apa yang ada di baldi ini dia tidak mustakmal. Yang mustakmal adalah apa yang menetes dari anggota tubuh badan. Boleh dipahami ini? Ada sesiapa yang ada apa-apa kemuskilan, ada soalan, boleh terus ditanyakan. Oke. Air tempias ke dalam. Oke. Air yang tempias, sesuatu yang tak boleh dikawal. Nanti ada kaidah yang kita pelajari. Sesuatu yang sedikit dan tak boleh dikawal dimaafkan. Yang sedikit dan tidak boleh dikawal, ini dimaafkan. Mesti akan ada yang menetes ke sana. Masa kita nak mengambil air pun, air dari tangan kita sebagian akan menetes ke sana. Susah dikawal. Yang kedua, sedikit. Yang sedikit dimaafkan. Yang susah dikawal juga dimaafkan. Tadi ya Kak? Sama dengan soalan tadi. Oke, sama soalannya. Oke. Air suci tidak mensucikan adalah yang pertama air mustakmal. Air mustakmal adalah air yang menetes dari anggota tubuh badan kita selepas kita gunakan untuk berwudu atau untuk mandi hadas. Yang kedua, air yang suci dan tidak mensucikan adalah air yang bercampur dengan sesuatu yang suci air yang bercampur dengan sesuatu yang suci yang bertukar salah satu dari sifatnya. Air yang bercampur dengan sesuatu yang suci yang bertukar salah satu sifatnya. Contohnya, air dicampur dengan kopi. Kopi suci. Air dicampur dengan sirap. Air bercampur dengan sirap, dia bertukar warna, tukar jadi merah. Rasa pun tukar jadi manis. Bau pun bertukar. Betul? Maka jika salah satu saja yang bertukar, maka dia tak lagi mensucikan. Jika salah satu, boleh jadi warna tak bertukar sebab dicampur dengan Sprite. Warna tak bertukar. Ini nampak tak bertukar warna, tapi dia rasa lain. Maka salah satu dari sifatnya menyebabkan air tetap disifatkan sebagai air yang suci. Jika air suci, maka boleh kita gunakan untuk apa? Boleh kita minum. Boleh kita gunakan untuk minum. Boleh kita digunakan untuk mandi. Boleh kita mandi biasa boleh. Mandi biasa boleh. Mandi wajib tak boleh. Mandi janabah tak boleh. Mandi lepas haid tak boleh. Tapi mandi kembang, mandi bunga boleh. Boleh kita? Boleh. Ya, artinya air dicampur dengan bunga, so bertukar bau, boleh jadi bertukar warna, rasa tak tahulah, tak pernah rasa, tapi dah bertukar keadaan. Ia adalah air yang suci. Tapi tidak boleh digunakan tidak boleh digunakan untuk bersuci. Itu air yang bercampur dengan sesuatu yang suci yang bertukar salah satu dari sifatnya, sama ada rasa, bau, dan warna.
Oke. Air musta'mal dan air yang bercampur dengan sesuatu yang suci ini yang disampaikan oleh Al-Imam Abu Syuja pada poin yang ketiga. Seingat saya pada poin yang ketiga tadi, dibuka surat yang ketiga. Di sini dia mengatakan air suci tetapi tidak mensucikan. Ya, ada pada muka surat 3 pada poin yang ketiga, air suci tetapi tidak mensucikan, yaitu air yang terpakai, air musta'mal yang tadi dah kita perincikan, dan air yang bertukar kerana bercampur dengan benda yang suci, bertukar bau, bertukar warna, bertukar rasa. Dan pertukaran ini bukan terjadi secara semula jadi. Sebab yang terjadi secara semula jadi, yang terjadi di hutan tanpa ada kawalan dan kuasa manusia, artinya memang Allah Subhanahu wa taala yang mencampur air tersebut dengan pasir. Allah yang campur air tersebut dengan garam bukit sehingga rasanya masin. Maka semua itu suci dan mensucikan. Ini ada pada poin yang ketiga. Maka inilah jenis air yang suci. Ada yang boleh digunakan untuk bersuci, ada yang tidak boleh digunakan untuk bersuci. Yang boleh digunakan untuk bersuci ada 2 jenis. Yang pertama yang tiada larangan. Yang kedua yang ada larangan untuk kita menggunakannya. Yang ada larangan adalah yang boleh menyebabkan kesan buruk bagi kesihatan. Ya, jika kulit tak boleh kena air laut, kulit tak boleh kena air laut, gatal, alergik dengan air laut, boleh kita berwudu dengan air laut? Tak boleh. Tapi jika dia memaksakan diri untuk berwudu dengan air laut, sah atau tidak? Sah. Wudunya sah karena air suci dan mensucikan. Tapi ada larangan, makruh. Kenapa makruh? Ada kesan buruk bagi kulit, ada kesan buruk bagi kesehatan kita. Dan yang keempat adalah air yang bernajis, air yang terkena najis. Air yang bernajis atau air yang terkena najis. Atau air yang bercampur dengan najis. Dan Al-Imam Abi Syuja dalam buku ini memperincikan kepada kita tentang 2 jenis air yang bernajis. Yang pertama, air yang bernajis, ini tajuknya. Yang pertama, air yang bernajis adalah air yang sedikit. Air yang sedikit, jika terkena najis, terus disifatkan sebagai air yang bernajis. Air yang sedikit, jika terkena najis, terus disifatkan sebagai air yang bernajis. Oke. Air 1 cawan, banyak ke sedikit? Sedikit. Air 1 cawan. Oke. Kita nampak ada kucing kencing di air itu.
Maka tak perlu kita tengok lagi, tak perlu hidu lagi, tak perlu rasa lagi. Dah terus, jangan gunakan air itu. Ia dinamakan sebagai air yang bernajis. Air yang bernajis itu kucing nak minum, silahkan, dia tidak ada hukum hakam bagi dia. Kita nak gunakan untuk siram pokok, boleh, tidak ada hukum hakam bagi apa yang boleh diminum oleh pokok itu ataupun tidak. Tapi boleh kita minum. Haram meminum air yang bernajis. Boleh kita gunakan untuk bersuci, tak boleh, sebab dia air yang bernajis, tak boleh digunakan untuk bersuci. Air yang sedikit. Kemudian yang kedua adalah air yang banyak yang terkena najis dan bertukar salah satu sifatnya. Air yang banyak yang terkena najis dan bertukar salah satu sifatnya. Okay. Di masjid, sebagian surau, ada kolam yang dipenuhi dengan air. Sedikit atau banyak air di situ? Banyak. Jika kerana PKP orang tak pergi ke masjid beberapa hari, contoh, ketika dijumpai ada bangkai kucing di dalam air tersebut. Warna air dah bertukar, bau dah busuk. Maka itulah air yang bernajis. Kenapa? Air yang banyak yang terkena najis. Mana satu najisnya tadi? Bangkai kucing. Dan bertukar salah satu sifatnya. Bau, dah tak payah rasa lagi. Salah satu dari sifat dah nampak, dah zahir, dah cukup. Tak perlu terpenuhi 3 sifat. Tak perlu dah bau, tak perlu kita rasa, tak boleh, tak payah kita rasa. Ya. Tapi jika didapatkan bangkai baru dijumpai dan belum mengubah apapun pada air tersebut, bangkai segera dibuang. Maka airnya tetap suci dan mensucikan. Sebab apa? Banyak. Air yang banyak jika terkena najis maka tetap suci, kecuali jika bertukar bau, bertukar warna, bertukar rasa. Maka dalam mazhab Syafi'i kita kena tahu apa yang membezakan antara air yang sedikit dengan air yang banyak. Sebab pandangan manusia berbeza tentang banyak dan sedikit. Kita diberikan air 1 botol kecil, sedikitnya. Yang lain katakan ini banyak dah. Banyak dan sedikit berbeza. Maka dalam mazhab Syafi'i akan dicari, dituntut di dalam hadis-hadis Nabi SAW yang boleh digunakan sebagai asas untuk membezakan apa yang dikatakan banyak dan apa yang dikatakan sedikit. Maka dijumpai beberapa hadis yang Nabi SAW menyebutkan tentang perkataan qullah. Qullah. Apa maksud perkataan qullah? Saya tulis perkataan qullah ni. Qaf. Ini huruf qaf. Ini huruf lam. Ini ta marbutah. Qullah. Perkataan qullah dalam kefahaman orang Arab sekarang bermaksud kendi. Ada yang tahu kendi? Apa itu kendi? Tempat air yang terbuat dari
Terbuat dari apa? Bahan? Dari tanah. Datu betul. Terbuat dari tanah itu kullah. Contoh. Kadang ada bagian untuk tuang airnya. Kullah. Tapi dalam bahasa Arab klasik dahulu, perkataan kullah biasa digunakan untuk maksud tempayan. Tempayan ini lebih besar, betul? Mungkin anggaplah ini gambar yang lebih besar. Ini dinamakan khullah. Sehingga sekarang di Mesir mereka masih menggunakan ini di kampung untuk menyimpan air minum. Dan air yang disimpan di dalam khullah pada musim panas dia akan rasa sejuk. Di musim sejuk dia akan rasa hangat. Diletakkan di dalam khullah. Dalam hadis yang saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan, dalam ini adalah terjemahan dari kitab Khulasatul Ahkam, kumpulan hadis yang disusun oleh Al-Imam An-Nawawi, hadis-hadis yang berisi tentang panduan hukum hakam, dan kita gunakan kitab ini sebagai rujukan utama dalam menyampaikan dalil-dalil untuk perkara yang tengah kita bahas ini. Pada muka surat yang ke-10, saya baca terjemahannya dari Abu Abdurrahman Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma berkata, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya tentang air yang ada di dalam hutan. Abdullah bin Umar mendengar ada seseorang bertanya kepada Rasulullah tentang air yang dijumpai di dalam hutan. Maksudnya ada air yang bertakung, air hujan yang bertakung di hutan. Kemudian dan ada binatang buas, binatang melata yang datang untuk minum darinya. Serigala datang ke tempat air tersebut untuk minum. Kambing masuk ke tempat itu untuk minum. Anjing hutan pun akan datang ke tempat sumber air tadi untuk minum. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, jika air dua kullah, maka ia tidak membawa najis. Jika air dua kullah, maka dia tidak membawa najis. Apa maksudnya? Jika air dua kullah, maka najis tidak memberikan kesan baginya. Melainkan jika airnya dah bertukar bau, dah bertukar rasa, dah bertukar warna. Binatang buas, kenapa dinamakan binatang buas? Kenapa? Sebab dia makan binatang yang lain. Ketika dia mau makan mesti akan penuh dengan darah. Betul? Jika dia tak makan binatang yang hidup pun dia akan memakan bangkai. Maka binatang yang hidup di hutan liar yang memang makan binatang, memangsa binatang yang lain, atau mau memakan bangkai, mesti akan minum pada air yang tertakung itu. Tapi kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jika air dah mencapai dua kullah, maka ia tidak terkesan dengan najis. Najis tidak merusak air itu, kecuali jika bertukar bau, kecuali jika bertukar warna, jika bertukar rasa. Hadis ini, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kebanyakan ulama dalam mazhab Syafi'i menilai hadis ini sebagai hadis yang sahih. Bahkan Al-Imam An-Nawawi di sini sampaikan kepada kita bahwa hadis ini diriwayatkan oleh Abu Dawud
At-Tirmizi, An-Nasa'i, dan ia adalah hadis yang sahih yang disahihkan oleh para huffaz. Al-Hakim berkata, hadis ini sahih berdasarkan syarat Al-Imam Al-Bukhari dan Muslim. Dalam riwayat Abu Dawud yang lain diriwayatkan dengan lafaz, "Idza kana al-ma'u qullataini fa innahu la yanjus." Jika air 2 kulah maka dia tidak bernajis. 2 kulah. Ini perkataan kulah. Ini 1 kulah. Ini kulah yang kedua. Ini tempayan yang kedua. Dinamakan sebagai kulah. 1 kulah, 2 kulah. 1, 2. Tapi yang menjadi isu, ada beberapa isu ketika kita mencoba untuk memahami hadis ini. Berapa size kulah? Berapa size kulah? Berapa size tempayan nih? Adakah dulu pada masa Rasulullah SAW ada undang-undang yang mengatur besar tempayan mesti sebesar ini, tak boleh kurang, tak boleh lebih? Adakah ada undang-undang seperti itu? Ataukah setiap kampung semua di negeri Arab pada masa itu tempayan mereka bentuknya sama, ukurannya sama? Jawabannya adalah tidak. Tempayan, orang buat tempayan, lain kampung lain ukuran, lain kampung lain bentuk, lain kampung lain jenis tanah yang mereka gunakan. Maka jika perbezaan seperti itu, kemudian mereka mencari, patutnya kita gunakan kulah mana satu yang boleh dijadikan sebagai standar dalam mengukur 2 kulah ini. Dalam beberapa hadis Rasulullah SAW ketika menyebut perkataan kulah sentiasa dikaitkan dengan kulah kampung Hajar, kulah kampung Hajar ataupun kulah Hajar. Hajar, ha, jim, ra. Ada satu kampung pada masa jahiliyah dulu, pada masa Islam dahulu, yang dikenal dengan nama kampung Hajar. Sekarang kampung itu ada di negeri yang kita kenal sebagai Bahrain. Mungkin dah tak ada nama kampung itu, dan orang situ pun dah tak buat tempayan lagi sekarang. Mereka dah kerjanya dah kira duit aja sekarang, ya, sudah tak buat tempayan lagi. Tapi pada masa itu terkenal, dalam banyak hadis Nabi sebutkan perkataan kulah Hajar, kulah dari kampung Hajar. Maka kulah dari kampung Hajar inilah yang dijadikan sebagai standar untuk kita mengetahui apa kadar 2 kulah yang dimaksud di dalam hadis Nabi SAW. Maka ada beberapa perbezaan dalam perincian. Al-Imam An-Nawawi misalnya menganggarkan 2 kulah boleh jadi bersamaan dengan 174 liter. 174 liter air. Al-Imam Ar-Rafi'i mengatakan 176 liter air. Artinya jika kita ambil pertengahan antara Al-Imam Ar-Rafi'i dengan Al-Imam An-Nawawi, boleh jadi kita katakan 175 liter air. Itu yang dinamakan sebagai air yang banyak. Air yang banyak. Dulu orang menggunakan air yang ukuran 5 liter untuk diletakkan di atas pemanas air. Ini air, water dispenser, ya. Airnya
5 liter atau 8 liter. Berarti air yang 5 liter atau 8 liter banyak atau sedikit? Sedikit jika ikut kepada standar 2 kullah. Tapi apa yang kita jumpai di masjid, kolam untuk mereka gunakan berwudu, dah mesti lebih dari 200 liter, lebih dari 175 liter, maka itu dah disifatkan sebagai air yang banyak. Maka standarnya dalam mazhab Syafi'i, air yang sedikit jika terkena najis tak perlu kita hidu, tak perlu kita rasa air itu dah najis. Satu baldi masuk ke dalamnya bangkai tikus, dah buang dah air. Gunakan untuk siram pokok. Jangan gunakan untuk masak, jangan gunakan untuk mandi, jangan gunakan untuk berwudu. Kenapa? Airnya dah bernajis. Airnya sudah bernajis. Tapi air yang ada di atas, penyimpanan, penampungan air yang ada di atas, ya, selalunya ada sehingga 1000 liter. Betul? Kadar air yang di atas tuh ada 1000 liter. Betul? 1000 ada, 2000 ada, 1500 ada, yang kecil yang 500 ada. Tapi semua lebih dari 2 kullah. Maka jika nampak ada bangkai tikus, buang bangkai tikus, air suci dan mensucikan. Boleh digunakan untuk berwudu, boleh. Boleh digunakan untuk mandi hadas, boleh. Boleh digunakan untuk masak, untuk minum, terpulang masing-masing. Ya, nak ditapis dulu boleh, nak dimasak dulu boleh, tapi airnya suci dan mensucikan, kecuali dah bertukar salah satu dari yang 3 tadi. Bau dah busuk, najis dah, semua kita buang, kita gunakan untuk siram pokok. Warna dah lain, semua kita buang, kita gunakan untuk siram pokok. Warna dah lain, kita gunakan untuk siram jalan. Boleh. Tapi digunakan untuk berwudu, tak boleh. Digunakan untuk minum boleh kita? Tak boleh. Kenapa? Haram minum sesuatu yang bercampur dengan najis. Ini diantara satu benda yang juga mesti kita fahami. Jika tikus masuk ke dalam sup, maka sup tersebut bernajis. Dah, kita pun tak lalu untuk makan, buang semua. Kita boleh kasihkan untuk anjing, boleh. Anjing makhluk Allah, dia suka makan itu, boleh kita kasih. Kucing nak makan, boleh. Tapi kita gunakan, kita jual, haram. Kita jual, kenapa? Sebab haram kita untuk menjual makanan yang haram. Oke. Ini air yang sedikit jika terkena najis terus disifatkan sebagai air yang bernajis, dan air yang banyak jika terkena najis dan bertukar salah satu dari sifatnya, maka ia disifatkan sebagai air yang bernajis. Jika tidak bertukar apa-apa sifat, maka airnya tetap suci dan mensucikan. Dalam buku yang ada pada kita, ini semua ada pada poin yang keempat, ada di muka surat yang keempat. Muka surat yang keempat, air najis yaitu air yang terkena najis dan kadarnya kurang daripada 2 kullah, atau air yang mencapai 2 kullah tetapi telah berubah warna, bau atau rasanya. Adapun ukuran 1 kullah adalah lebih kurang 500 kati Baghdad. Yang tak tahulah ni orang Baghdad dulu gunakan, tapi dalam footnote di situ kita dah sebutkan tadi pandangan Al-Imam An-Nawawi dan pandangan Al-Imam Ar-Rafi'i. Al-Imam An-Nawawi katakan dia 174 liter. Al-Imam Ar-Rafi'i mengatakan ia 176 liter air yang dikira sebagai dua kullah. Wallahu ta'ala
a'la wa a'lam. Di dalam pada muka surat yang ke-11 dalam nota yang ada pada kita, di sini ada 2 hadis. Dan 2 hadis ini membantu kita untuk memahami apa yang tadi kita perincikan. Hadis yang pertama diriwayatkan dari Ummu Hani. Siapa Ummu Hani? Ada yang kenal dengan Ummu Hani? Ummu Hani kakak kepada Ali bin Abi Thalib. Ummu Hani kakak kepada Ali bin Abi Thalib, Fakhitah radhiyallahu anha. Dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan Maimunah istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mandi menggunakan satu bekas, yaitu satu mangkuk, bukan mangkuk kecil, bekas besar. Kenapa Rasulullah mandi gunakan mangkuk? Di zaman dahulu protokol ini tak banyak dipakai. Kita nih sekarang banyak protokolnya. Makan sudu kena letak mana, garpu kena letak mana. Itu protokol kita. Zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mandi tak ada baldi, tak apalah, mangkuk gunakan. Oke. Semangkuk yang di dalamnya masih ada kesan adunan. Adunan yang digunakan untuk membuat roti. Tapi adunan dah kering, air dimasukkan ke dalamnya, air tak bertukar. Air tak bertukar bau, air tak bertukar rasa. Memang masih nampak ada kesan adunan roti yang sudah kering pada bekas tersebut. Ini menunjukkan bahwa air yang sedikit boleh digunakan untuk mandi. Satu mangkuk, bayangkan, satu mangkuk boleh kita katakan satu baldi. Satu baldi. Rasulullah dan istrinya mandi berdua dan cukup untuk mereka. Satu baldi, Rasulullah dan istrinya cukup untuk mandi. Dan mandi yang dimaksud di sini adalah mandi hadas besar. Jika kita ditanya mandi Rasulullah yang sempurna ke mandi kita, semua kita akan cakap mandi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab syarat dari mandi adalah airnya suci dan mensucikan dan membasahi seluruh anggota tubuh badan kita. Tak disyaratkan airnya satu kullah, tak disyaratkan airnya 2 kullah. Pembahasan tentang 1 kullah, 2 kullah, 3 kullah itu pembahasan berkaitan dengan najis. Pembahasan berkaitan dengan najis. Bukan, Ustaz, rumah saya baldi kecil, mana boleh gunakan untuk mandi, tak cukup 2 kullah. 2 kullah pembahasan tentang najis. Sedangkan mandi, berwudu, tak ada kaitannya dengan kullah. Tak ada kaitannya dengan kullah. Pembahasan kullah kita bahas ketika isunya berkaitan dengan najis. Maksudnya jika air 2 kullah ataupun lebih terkena najis, air tetap suci, melainkan jika bertukar salah satu sifatnya. Hadis yang kedua dari Abu Hurairah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, jika lalat terjatuh ke dalam bekas salah seorang di antara kamu, hendaklah dia tenggelamkan keseluruhnya, kemudian buang lalat itu. Kerana pada salah satu sayapnya ada penawar, dan pada sayap yang lain ada penyakit. Satu cawan air minum, jatuh ke dalamnya lalat. Maka lalat tadi tidak membuat airnya menjadi najis. Lalat tidak membuat airnya menjadi najis. Jika kita buang lalat itu, airnya tetap suci. Airnya tetap suci. Kita nak minum, kita nak minum, itu bukan urusan kita. Itu terpulang kepada kita. Tapi airnya tetap suci. Dan jika kita gunakan air itu untuk berwudu, boleh. Maka pengajaran dari hadis ini, yang pertama adalah serangga ataupun binatang kecil yang tidak berdarah, tidak ada darah merah macam kita,
Jika masuk ke dalam air, maka airnya tetap suci. Airnya tetap suci. Kemudian kaidah yang kedua, ada kaidah yang kedua berasaskan kepada hadis ini. Sesuatu yang susah untuk dikawal, ianya dimaafkan. Sesuatu yang susah untuk dikawal, ianya dimaafkan. Siapa yang boleh kawal lalat? Lalat tak payah dekat dengan air minum saya. Jika lalat boleh dengar cakap kita, sesuatu yang susah untuk dikawal adalah dimaafkan. Seperti dalam soalan beberapa masa yang lalu, kucing yang masa kita tengah sholat, dia berada di dekat kita. Maaf, semua binatang buas, kucing termasuk binatang buas, jika bulu dia terkena, maka bulu binatang buas adalah najis. Bulu binatang buas adalah najis. Maka dalam mazhab Syafi'i, kenapa alasan kita tak boleh sholat di atas hamparan yang terbuat dari kulit harimau? Karena bulu binatang yang haram untuk dimakan adalah najis. Ya, tetapi jika di luar kawalan kita, ianya dimaafkan. Siapa yang boleh kawal kucing? Kucing tak boleh letak bulu di merata tempat. Jika nak buang bulu, pergi ke tandas, buang di tandas. Jika kucing pandai macam itu, kucing boleh dikawal. Tapi tidak. Rasulullah mengatakan kucing binatang yang sentiasa datang dan pergi, innaha minat tawafin alaikum awit tawafat, tak boleh dikawal. Maka ianya dimaafkan. Ada pada sejadah kita, mesti ada. Ada tempat duduk kita, ada di kerusi. Ada di atas bantal kita, ada di atas bantal kita. Itu semua di luar kawalan, semua dimaafkan. Ya, yang tak boleh, dan ini tak akan terjadi dan tak akan kita lakukan, kulit kucing kita ambil, kemudian kita gunakan sebagai alas untuk sholat. Tak boleh tuh. Dan kita pun tak akan buat benda itu. Maka bulu kucing yang menampal pada baju kita, boleh kita gunakan untuk sholat? Boleh. Bukankah najis? Iya, najis yang ada pada kita di luar kawalan kita. Sesuatu yang di luar kawalan, ianya dimaafkan. Tapi jika ada orang kumpulkan bulu kucing, rambut kucing, kumpulkan, dapat satu satu bekas banyak, kemudian dia buat baju dari bulu kucing, jangan dibeli, jangan. Ya, bulu dari baju dari bulu biri-biri boleh, binatang yang suci. Maka kaidah yang kedua dari hadis tadi adalah sesuatu yang di luar kawalan, ianya dimaafkan. Bahkan sampai Al-Imam An-Nawawi mengatakan, jika di satu masjid burung dah tak boleh dikawal, burung yang ada di dalam masjid, Masjidil Haram ada burung, Masjid Nabi ada burung, tapi masih boleh dikawal, masih sedikit ya yang ada di dalam. Jika bilangan burung yang ada di dalam masjid dah tak boleh dikawal, semua tempat terkena najis, maka solat di situ dimaafkan. Solat di situ, masa tengah solat, najis ini memang dah tak boleh dikawal. Kita pergi ke sana, tetap itu yang terjadi. Ya, kita nak letak payung, tetap burung. Ya, sesuatu yang di luar kawalan kita adalah dimaafkan. Maka darah adalah najis. Tapi jika kita sholat dalam keadaan terluka, darah menetes masa kita tengah sholat, boleh kita kawal kita. Darah sekejap, saya nak sholat, tak payah keluar dulu. Jika boleh dikawal, memang wajib kita kawal. Tapi jika terjadi di luar kawalan kita, sholatnya tetap sah. Baju terkena darah, sah sholat kita. Darah najis kita, darah najis tanpa ada perbezaan pandangan di antara para ulama. Tapi
darah yang terkeluar karena kita terluka di luar kawalan kita, ianya dimaafkan. Yang ketiga, berasalkan dari hadis ini adalah sesuatu yang kita tidak boleh mengesannya, sesuatu yang tidak boleh kita lihat dengan mata kita, tak boleh kita hidu dengan hidung kita, ya, juga dimaafkan. Yang tak boleh kita kesan juga dimaafkan. Rasulullah berwudu menggunakan satu bekas. Selepas bekas tersebut digunakan oleh kucing minum. Kucing minum pada satu bekas. Lepas kucing minum, Rasulullah berwudu menggunakan bekas itu dengan air sisa minum kucing. Dengan air sisa minum kucing. Kucing makan daging, kucing makan bangkai boleh jadi. Kucing makan tulang ikan bukan najis. Tapi kita tak boleh kesan kucing itu sebelum dia minum di situ dia makan apa? Ya, kita tak boleh tanya, awak tadi makan apa? Ya, ada logo halalnya kita pada apa yang awak makan. Kita tak tanya pada kucing. Maka kita tengok, kucingnya bersih, sudah. Ya, jika nampak seluruh tubuh badan kucing itu dipenuhi najis, maka itu nampak. Kita boleh dengan mudah mengesannya. Tapi sesuatu yang kita tidak mudah untuk mengesannya juga dimaafkan. Juga dimaafkan. Maka lalat juga binatang yang kotor. Lalat pergi ke najis. Lalat pergi ke bangkai. Lalat kemudian masuk ke dalam bekas air itu. Sudah dapat dipastikan lalat adalah binatang yang kotor. Tapi najis yang ada pada lalat mudah untuk kita kesan. Tidak boleh kita nampak, melainkan kita bawa dia ke makmal. Baru di makmal ini, sebelum lalat ini meninggal dunia, dia telah pun hinggap kepada bangkai tikus. Sebab ada DNA tikus pada lalat ini. Memang jika dibawa ke makmal akan ada semua rekod jenayah lalat itu. Tapi kita tak dituntut untuk buat benda itu. Maka semua ini adalah dimaafkan. Yang susah dikawal dimaafkan. Yang susah untuk dikesan juga dimaafkan. Wallahu ta'ala a'la wa a'la. Maka itu 4 jenis air. Air yang pertama adalah air yang suci dan mensucikan, serta tidak makruh untuk digunakan, tiada larangan untuk kita menggunakannya, yaitu kebanyakan air yang biasa kita gunakan untuk berwudu. Yang kedua, air suci dan boleh digunakan untuk bersuci. Artinya jika digunakan untuk bersuci sah, tapi ada larangan. Kenapa ada larangan? Sebab boleh mengganggu kesehatan. Mengganggu kesehatan kulit ataupun tulang dan lain sebagainya. Itu adalah air yang makruh. Yang ketiga adalah air yang suci tapi tidak mensucikan. Ada 2 jenis. Yang pertama air mustakmal. Yang kedua air yang bercampur dengan sesuatu yang suci. Yang keempat adalah air yang bernajis atau air najis. Air yang terkena najis dan air yang bercampur dengan najis. Air yang bercampur dengan najis adalah air yang sedikit jika terkena najis. Air yang bernajis juga adalah air yang banyak yang terkena najis dan bertukar sifatnya, bau atau rasa atau warna. Maka ini 4 jenis air yang diperincikan oleh Al-Imam Al-Qadhi Abi Syuja' rahimahullah. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Ada sesiapa yang ada soalan, saya persilahkan. Oke, semua?
Oke, jika tidak ada soalan, maka alhamdulillah ini adalah pembahasan kita yang ketiga, pertemuan kita yang ketiga untuk membahas perkara ini. Ada soalan yang lain selain dari isu-isu yang tadi kita bicarakan, ya, Kak? Makan tulang sekolah-sekolah itu kalau ambil itu dengan air yang sedikit, kita tak boleh angkat tangan kita. Kita kalau kita angkat je, air yang betul-betul adalah air utama. Jadi orang biasa kita ambil air tu dia akan turun tangan itu tak diangkat. Jadi kita tak boleh kita nak kita itu. Okey. Sebahagian dari guru-guru kita, mereka sangat berhati-hati berkaitan dengan isu air mustakmal, ya. Dan berkaitan dengan air mustakmal ini ada dua pandangan yang kita sifatkan sebagai melampau. Ada dua pandangan yang kita sifatkan sebagai melampau. Kita tetap hormati para ulama dan guru kita yang berpandangan seperti itu, tapi melampau. Yang pertama adalah yang mensifatkan air mustakmal sebagai najis. Dan ini ada, dan ini terjadi dalam sebagian masyarakat. Bahkan sampai dia kena keringkan dulu air lepas wudhu itu, takut digunakan untuk sholat sebab air tersebut tidak suci. Kenapa mereka katakan tak suci? Sebab Rasulullah bersabda, jika kamu berwudhu, maka dosa-dosa akan mengalir bersama dengan tetesan air itu. Maka air tadi bercampur dengan apa? Bercampur dengan dosa. So ini melampau, artinya maka susah, hidup pun akan jadi susah. Yang juga perkara yang juga menyusahkan dalam isu ini adalah ketika tangan yang kita gunakan untuk bersuci menyebabkan air jadi mustakmal. Dan ini ada pada dua keadaan. Sifat ini ada pada dua keadaan. Yang pertama, masa kita memasukkan air ke dalam bekas tadi. Masa kita masukkan air, berarti tangan kita basah. Tangan kita basah dan airnya sedikit, maka airnya terus bertukar menjadi air mustakmal. Itu pandangan yang sangat melampau sebab dia sangat bercanggah dengan realiti yang bagaimana Rasulullah SAW berwudu. Kemudian yang kedua, berkaitan dengan jika kita basuhkan anggota tubuh badan kita, gosokkan menggunakan tangan kita menyebabkan air tersebut mustakmal pada tubuh badan kita, itu pun diantara pandangan yang melampau yang ada di dalam mazhab Syafi'i, tetapi itu bukan pandangan utama dalam mazhab Syafi'i. Sehingga perkara seperti itu diantara perkara yang menyusahkan kita dalam melakukan ibadah. Sehingga kebanyakan orang jika mahu berwudu dia akan gunakan banyak air. Padahal Rasulullah SAW, jika Rasulullah SAW berwudu, boleh jadi kita katakan tidak lebih air yang digunakan oleh Rasulullah untuk berwudu dari 750 ml air. Macam satu botol aqua, botol air mineral yang kecil tuh, itu yang air kadar yang cukup digunakan oleh Rasulullah untuk berwudu. Dan selalunya Rasulullah berwudu tanpa bantuan orang lain, dan selalunya Rasulullah berwudu dengan memasukkan kedua tangannya ke dalam tempat air itu. Maka mudah berwudu jika ikut dengan apa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam perkara ini. Wallahu taala a'la wa a'lam. Ada lagi soalan yang lain? Oke, syukran hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Terima kasih tuan-tuan dan puan-puan. Semoga apa yang kita pelajari ada manfaatnya. Semoga Allah berikan kefahaman dan Allah Subhanahu wa taala mudahkan kita dalam mengamalkan kebaikan yang kita pelajari. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna tiba'ah
wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Ya Allah, berikanlah manfaat pada ilmu yang Kau berikan kepada kami. Ya Allah, berikanlah manfaat pada ilmu yang Kau berikan kepada kami. Ya Allah, berikanlah manfaat pada ilmu yang Kau ajarkan kepada kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satu dua.